Salam sejahtera Malaysia. Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen untuk penambahbaikan pada video-video yang akan datang. Setiap komen anda amatlah dihargai. Berita seterusnya hari ini. Selamat petang Malaysia. Berita seterusnya dipetik daripada Suara.tv bertajuk PAU 2020 dapat kelulusan daripada Majlis Keselamatan Negara dan Polis. Perhimpunan Agung UMNO 2020 atau PAU 2020 yang bakal berlangsung 27 dan 28 Mac ini dikatakan secara kombinasi bersemuka dan maya, kata Setiausaha Agungnya Datuk Seri Ahmad Maslan. Katanya, PAU 2020 mencatat sejarah tersendiri memandangkan secara bersemuka di Dewan Merdeka PWTC manakala secara maya di 190 UMNO bahagian-bahagian. Hari ini, Ahmad Maslan mengadakan perbincangan di Ibu Pejabat Polis Daerah Dang Wangi bersama Ketua Polis Daerah berjalan amat baik berhubung PAU 2020. Katanya, PAU 2020 dilaksana seperti SOP daripada Majlis Keselamatan Negara MKN telah dilulus oleh MKN Wilayah Persekutuan dan IPD Dang Wangi. Tambahnya, syukur sebab kedua-dua kelulusan penting sudah diperolehi. Menurut beliau, UMNO akan mematuhi segala SOP yang telah ditetapkan oleh MKN seperti mematuhi penjarakan fizikal, mewajibkan pemakaian pelitup muka, pemeriksaan suhu, mengimbas mai sejahtera dan sanitasi tangan. Ujar Ahmad, pada 27 Mac ini, Perhimpunan Wanita, Pemuda dan Puteri akan dirasmikan sendiri oleh Timbalan Presiden UMNO, Datuk Seri Muhammad Hassan. Upacara menaikkan bendera akan diadakan di Plaza Merdeka dan disempurnakan oleh Presiden UMNO, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi pada 28 Mac. Katanya, ia akan dihadiri oleh Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO serta Exco Wanita, Pemuda dan Puteri UMNO, jelas beliau. Kata Ahmad Maslan lagi, upacara perasmian PAU 2020 akan diadakan pada 28 Mac, Ahad jam 8.30 pagi di Dewan Merdeka PWTC yang mana acara kemuncaknya ialah ucapan dasar Presiden UMNO. Katanya lagi, perbahasan berkaitan ucapan dasar ketua-ketua sayap dan presiden. Ucapan dasar mereka akan menyentuh antara lain berkaitan dengan politik, ekonomi, sosial, agama dan antarabangsa dan juga isu-isu semasa lain seperti COVID-19 dan vaksin. Selain itu, bagi tujuan pematuhan SOP, UMNO akan menambah anggota keselamatan seperti rela dan skuad sabil, ujarnya dalam kenyataan tersebut. Sekian berita. Selamat petang Malaysia. Bye-bye.